The lain tengok, the lain tengok. Bapaknya bunyi ni bawa turun lain tu. Macam-macam lain main, macam-macam hand sign. Sini banyak line, semua sign boleh main son. Say 302, my homie straight killer. Budak baru nak feel in love. Bukan OG, belum OG, tapi semua ada gila. Mari cuba bila-bila, jangan malu, sila-sila.